Menu dari Pontianak, Indonesia. Tontonannya telah mencapai 15 juta view di YouTube pada masa ini. Kelihatan ringkas tetapi rasanya cukup istimewa apabila dimakan dengan nasi putih bersama telur yang dimasak dengan minyak bawang putih serta kicap. Hari ini saya nak buat nasi telur 15 million. Nak tahu tak kenapa saya namakan dia nasi telur 15 million? Sebab ada satu video tu dia buat nasi dengan telur je. Tapi viewer dia tu 15 million. Ha, ni lah video tu. Dahsyat kan? So, hari ni saya nak cuba buat menu nasi telur ni. Sekejap lagi kita tengok hasil dia macam mana. So, menu simple ni sesuai lah untuk musim PKP ni. Ha, dia jimat dan ringkas. Okey, jom kita tengok bahan dia satu persatu. Jom! Telur. Bawang putih cincang dalam setengah labu. Bawang putih ni kita akan goreng untuk buat minyak bawang putih. So, kita akan perlukan sedikit minyak. Kicap, cara guna kicap lemak manis brand Jalin. Okey, jom kita start masak. Jom! Mula-mula kita buat minyak bawang putih dulu. Cara dia, masukkan minyak. Pasang api, saya guna api sederhana je. Okey, bila minyak dah betul-betul panas, baru kita boleh masukkan kita punya bawang putih. Masukkan bawang putih. Okey, kita kena sentiasa kacau sebab kita tak nak dia hangus. Okey, kita agak, colour dia agak brown je. Sebab kita tak nak dia pahit. Kalau macam ni dah boleh angkat. Tutup api. Dah boleh angkat dia. Kita ambil minyak, letak dekat dalam bawang putih kita ni. Tapi minyak ni kita tinggal sikit untuk goreng telur sekejap lagi. Tada! Minyak bawang putih kita dah siap. Now, step seterusnya kita nak goreng telur pula. Now, kita masukkan telur. Telur ni kita akan goreng sekejap je. Sebab kalau nak dia macam kuning dia masih cair sebab saya suka yang macam ni. Goreng je lah seterusnya. Sama je. Okey, dah punya angkat. Okey, kemudian kita goreng je lah sampai habis. Minyak yang lebih ni kita keluarkan. Now kita nak buat telur kicap dia pula. Senang je. Masukkan telur yang kita dah goreng tadi. Kita akan buat satu-satu. Okay, masukkan minyak bawang putih satu tubuh. Kemudian kita masukkan kicap. Kicap tu kita agak-agak lah. Kacau dia sikit macam bawang dia punya kicap ni. Lepas tu kita dah boleh hidang.
Kita. Senang je. Dah siap satu hidangan. Lepas tu kita continue bila buat sampai habis. Kita buat je macam tadi. Kemudian dah boleh angkat. Nampak tak? Tada! Nasi telur kicap Sarah dah siap. Ha, jom kita pecahkan kuning telur dia. Ha, nampak kuning telur yang cair macam ni? Memang perfect lah. Memang kegemaran Sarah lah. Ha, kalau nak lagi kita tabur sikit cili merah atas dia. Barulah pedas sikit. So, nanti sedap lah. Okey, now jom saya nak rasa nasi telur 15 milion ni. Okey, sebelum tu baca bismillah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Nampak tak tu? Nasi telur ni memang sedap lah. Walaupun dia punya ni simple je. Tambah pula rasa telur tu, kicap tu, lepas tu minyak bawang putih tu lagi. Memang blend elok lah rasa dia. Okey lah, saya nak makan lagi. Menu ni memang sesuai lah untuk hujung bulan yang siapa yang nak jimat-jimat tu memang sesuai. Sedap, simple dan jimat. Okey, jumpa lagi di next video. Bye. Ha, macam mana? Dah tengok kan? Walaupun dia simple je tapi sedap. Kiranya boleh jadi menu yang jimat dan korang kena cuba buat dan cuba rasa tau. Sedap. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa like video ni. Komen di bawah. Share video ni. Dan subscribe YouTube channel Cik QQ. Bye.